Selalunya kalau pergi kedai nak cari baju tu susah. Shoulder Mina tu wider kan. So susah sangat. Susah sangat nak cari baju. Kalau atas masuk, bawah pula rasa lain. Kalau bawah tu rasa okey, atas pula ketat. Kali Mina pergi, rasa gembira sangat masa Deepavali tu. Akak bawa pergi saya nak pergi baju. Orang kedai tu, dia ambil saiz tu. Lepas tu dia kata, adik try yang ni lah. Lepas tu saya kata, tak ada bang, yang ni mesti, saya boleh kata 100%, tak boleh fit. Masuk kat lazy je mesti sebab shoulder saya wider. Dia kata, tak ada dek, awak try, mesti fit. Masuk je, cuba try, terus boleh pakai. Tak cari baju lain dah. Mina terus beli, terus keluar dari kedai tu. Ya, yeah, betul. Like every time Mina pergi sampai ada dekat shopping mall tu, keluar tu sampai ada saya menangis. Alah, banyak tempat pergi. Macam dulu masa saya belajar kat university, kita presentation kena pakai black and white. Tak boleh pakai baju yang warna lain. So baju formal tu yang ladies punya kan dia ada shape. So memang susah nak pergi cari. Cari 3-4 mall tak dapat. Sampai ada hari yang Mina duduk nangis